¿Verdad, chico? Yo también. ¿Ya? Los dos. Mira, mira. Gabby.
Tunduk terus. Saus. Allahu Akbar. Iya. Kak, sini mana nanas? Enggak lihat Uma. Nanas. Saus. Oh iya nanas, warna apa nanas kak? Green. Ya nanas. Mana cabe? Kualinya putih itu kak. Itu kak di kaki kakak mana? Nah itu nana. Masak ayo. Gasnya malah tinggal di bala ya. Oke, masak ya. Satu lah. Masak telur kak. Mana sutilnya? Mana sutilnya kak? Itu. Ngerebus telur. Mana sutilnya? Telurnya warna apa kak? Oh iya. Apa? Mama. Iya, Tasa. Apa?
Dek, masak, Dek. Masak ayam, Dek. Mana?